jogging with management. Ibu Elpo. Pak Eri. Hai, Pak Jasa nih. Mantap, Pak John. Pak Cam. Halo. Hey. Gimana? Pak Reza. Hey. Hey, Mr. Bill. Wih, nih. Pak. Oke. Okay. Vlog, Pak. Nih vlog. Vlog in YouTube. In YouTube, Pak. Oh, not for iConnect. Anak-anak muda depan. Udah panas. Wala kencana guys.